Seperti biasa, guntingkan bahan yang diberikan. Kemudian ambilkan kad suku kata KVR di dalam APB01. Seperti biasa, kita letakkan kad perkataan dan sebut lama. La. Okey, kita sediakan kad suku kata la. Letakkan la. Ma. Carikan ma. Okey, gerakan kenderaan lama. Kemudian kita tulis semula perkataan tersebut. Kita ulang lama. Lama. Ulang konsep ini sehingga selesai semua kad perkataan. Untuk penyimpanan, masukkan kad perkataan yang digunting tadi ke dalam plastik dan labelkan sebagai APB04. Terima kasih.